Hai, apa khabar semua? Okay, sekali lagi kamu berjumpa dalam video cikgu. Okey, untuk hari ini cikgu akan membincangkan sumbangan tamadun Mesopotamia kepada peradaban dunia. Okey, sumbangan pertama ialah memperkenalkan ataupun melahirkan kod undang-undang Hammurabi. Okey, Raja Babylon iaitu Raja Hammurabi yang mengubah kod undang-undang ini. Kod undang-undang ini terdiri daripada 282 undang-undang yang dipahat pada tembok dan pada tiang besar untuk dibaca oleh rakyat. Undang-undang ini berteraskan hak rakyat terhadap keadilan. Dalam undang-undang ini, hukuman dan denda mestilah setimpal dengan kesalahan, tetapi berbeza mengikut susun lapis masyarakat. Okey, sumbangan kedua, memperkenalkan sistem tulisan. Wujudnya sistem tulisan membawa kepada sistem pendidikan. Sistem tulisan ini digunakan dalam urusan pentadbiran dan juga perniagaan. Okey, sistem tulisan tamadun Mesopotamia dikenali sebagai tulisan cuneiform. Sumbangan ketiga, melahirkan tradisi kesusasteraan. Sumbangan ini telah menghasilkan epik Gilgamesh, dianggap epik tertua di dunia. Dan epik ini menceritakan falsafah dan cara hidup orang Mesopotamia. Sumbangan keempat, dalam bidang astronomi. Pencerapan bulan, bintang dan matahari membawa kepada perkembangan matematik dan geometri. Sistem mengira perpuluhan, mendarab, menolak, menambah, membahagi dan punca kuasa dua telah dihasilkan. Penguasaan dalam bidang astronomi ini juga membantu ya mereka menggunakan jalan laut dan mencipta kalender. Sistem kalender berasaskan sistem solar mengandungi 12 bulan dalam setahun. Sumbangan seterusnya dalam bidang perubatan. Okey, di sini orang Mesopotamia berjaya mengkatalogkan 500 jenis ubat-ubatan termasuk herba dan ramuan perubatan, di mana pada katalog ini mereka juga menyediakan sampel ubat-ubatan serta merekod cara mengubat penyakit dengan menggunakan ubat-ubatan sebagai panduan pengamal perubatan. Sumbangan seterusnya dalam mencipta roda. Okay, roda ini digunakan dalam kereta kuda dan kereta kuda digunakan semasa peperangan dan juga pada waktu aman. Sumbangan yang berikutnya pula ialah mereka telah menghasilkan kincir air. Kincir air ini digunakan untuk mengalirkan air ke kawasan yang tandus. Ini membantu meningkatkan hasil pertanian. Dan satu lagi kegunaan kincir air adalah untuk mengawal banjir. Ciptaan seterusnya ataupun sumbangan seterusnya tamadun Mesopotamia ialah dalam menghasilkan ataupun mencipta kapal layar. So, adanya kapal layar membantu mereka menguasai jalan laut sehingga dapat berhubung dengan wilayah-wilayah lain. Seterusnya, mereka juga telah memperkenalkan cara untuk membuat batu bata daripada tanah liat. Okey, samping itu, kita lihat sumbangan yang kita boleh hargai sampai hari ini ialah tamadun Mesopotamia juga mencipta arca dan tiang batu dalam bidang seni bina. Contohnya, mereka telah menghasilkan arca patung Gudia, iaitu patung Raja Gudia. Dan sumbangan yang berikutnya pula adalah dari dia yang dibawa oleh Raja Sargon, di mana beliau telah menakluk dan menyatukan wilayah kerajaan Sumeria. Dan dengan itu, beliau berjaya membentuk empayar pertama di dunia. Okey, ini adalah di antara sumbangan tamadun Mesopotamia kepada peradaban dunia.
Okey, cikgu, sebelum cikgu mengakhiri video hari ini, cikgu ulang semula sumbangan tamadun Mesopotamia. Yang pertama, sumbangan pertama ialah melahirkan kod undang-undang Hammurabi. Sumbangan kedua, memperkenalkan sistem tulisan. Sumbangan ketiga, menghasilkan tradisi kesusasteraan. Terhasilnya epik Gilgamesh. Sumbangan keempat dalam perkembangan ilmu astronomi. Sumbangan kelima dalam bidang perubatan iaitu mengkatalogkan 500 jenis ubat-ubatan. Sumbangan keenam mencipta roda. Sumbangan ketujuh mencipta kapal layar. Sumbangan kelapan ialah mereka juga telah memperkenalkan penggunaan batu bata. Kemudian sumbangan kesembilan dalam bidang seni bina mencipta arca dan juga apa dia? Ya betul, tiang batu. Akhir sekali membentuk empire. Okey, inilah di antara sumbangannya dan cikgu harap video ini amat berfaedah untuk pelajar semua. Okey, sebelum cikgu mengakhiri, jangan lupa untuk like, subscribe dan share dengan kawan-kawan video cikgu ni. Sekian, terima kasih. Bye.